surah Al-Fatihah ya sebagai permulaan ya, sebelum kita mulakan pada belajar. Okey, uh, Ustaz nak uh, Ustaz nak dengar suara Ifah pula. Ifah Nurina. Ifah Nurina boleh? Ya, saya okay, Ustaz. Okey, teruskan baca surah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم Khairil okay, maqdubi alaihim walatohin. Amin. Kita terima kasih Aifah uh, atas bacaan tadi. Uh, Ustaz harapkan pelajar-pelajar lain pun nanti uh, kita Maksudnya semua akan belajar. Ha kalau boleh sebab uh, sebelum ni ustaz dah minta pelajar-pelajar supaya bacakan surah al-Fatihah dan uploadkan ke dalam uh, Google Classroom tapi ada lagi lah, ada lagi pelajar-pelajar kita yang masih lagi belum membaca <tuh> tak apa nanti sikit-sikit uh, ustaz akan minta supaya bacakan dan juga up, uploadkan ke dalam Google Classroom. <tuh> Okey. <tuh> Uh, Ustaz telah paparkan iaitu uh, Daripada ini ialah buku teks eh? Buku teks tentang satu Jadi bagi pelajar-pelajar yang sudah uh, mempunyai buku teks uh, Boleh terus membuka buku teks pada halaman 25 eh? 25 <tuh> Jadi uh, Ini merupakan ayat kefahaman awak yang pertama Ya, ayat kefahaman awak yang pertama. Jadi terima kasih kepada Ifah sekali lagi kerana telah membacakan surah Al-Fatihah. Jadi saya kita terus kepada terjemahan. Ya. Terjemahan. Jadi saya minta pelajar-pelajar supaya kalau boleh ya, kalau boleh hafal. Nanti Ustaz akan berikan tugasan juga ke dalam Google Classroom untuk awak hafal, ya, awak hafal terjemahan surah Al-Fatihah dan baca uh, dan juga uh, nanti kita akan buatlah uh, mungkin penilaian macam mana di dalam Google Classroom yang perlu awak siap perlu, Perlukan diperlukan uh, untuk untuk kerja bagi uh, aktiviti terjemahan. <tuh> Okey. Dengan nama Allah Subhanahu Wa Taala yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. <tuh> Okey itu masuk Ha, bismillahirrahmanirrahim. <coughs> ha, segala puji tertentu bagi Allah Tuhan yang memelihara dan mentadbirkan sekalian alam. Ha, Alhamdulillahirabbil alamin. Putarjemahannya adalah segala puji tertentu bagi Allah Tuhan yang memelihara dan mentadbirkan sekalian alam. Apa yang dimaksudkan dengan dengan maksud daripada ayat yang kedua ini. <coughs> Jadi di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menjelaskan dan juga menegaskan bahawasanya segala jenis pujian, ya, segala pujian contoh kita hari ini puji kawan kita kan. Ha, awak cantik, awak baik, awak baik, awak ni bagus dan lain-lain. Sebenarnya segala puji itu yang tertentu kepada Allah Taala jua. <coughs> Walaupun kita puji kawan kita sekalipun hakikatnya sebenarnya kita memuji Allah Subhanahuwataala sebab Allah yang menjadikan kawan kita tu yang baik yang baik ke apa ke dia semua yang buatnya. Ha dia yang jadikan kawan kita tu cantik, jadikan kawan kita tu lawa dan lain-lain. Tidak ada yang lain. Sebab itulah dalam ayat ini penegasannya Allah Taala menjelaskan bahawasanya yang mem, yang uh, sebenarnya yang kamu puji itu kembali semula kepada Allah Taala bukan kepada kawan kamu ha, kawan kita itu sebagai pinjaman sahaja nah ha, sebagai pinjaman sahaja Tuhan yang memelihara dan mentadbirkan sekalian alam Jadi Allah Ta'ala lah yang memelihara alam Yang menjaga alam ini Semuanya Allah Ta'ala <coughs> Walaupun uh, kita dalam kita tidur ke Kita berjaga ke Kita berbaring ke Sebenarnya alam ini dipelihara oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala Bila tiba masanya Faizal ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wa la tidak boleh dilewatkan satu saat dan tidak boleh dicepatkan satu saat <tuh> maksudnya Allah taala jualah yang memeliharanya ha, jadi sebab itulah ha, kita mesti banyak-banyak muji Allah taala Terutamanya bangkit daripada tidur selepas bang, selepas makan, selepas kita keluar bertandas. Semuanya kita memuji Allah Ta'ala. Ha, contohnya, hmm. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihi nusyuk. Kita puji Allah Ta'ala sebab Allah Ta'ala memberikan kita ha, kehidupan. Ha, tadi sebelum ni kita tidur. Bila kita tidur, seumpama kita ni sudah tak menyawa lagi. Ha, begitu. Jadi bila Allah berikan kita kehidupan, kita bangkit semula, kita memuji Allah Subhanahu wa taala. Lepas kita masuk tandas pun alhamdulillahillazi azhaba anni al'adha wa afani. Al hmm, kita puji Allah Subhanahu wa taala kerana Allah taala memberikan peluang pada kita untuk kita uh, membuang segala kesakitan-kesakitan yang ada dalam badan kita. Ha, bayangkan kalau kita tak boleh membuang air kecil Tak boleh membuang air besar Tak boleh Apa jadi? Tubuh kita akan rasa sakit Jadi pujilah Allah Ta'ala Kerana Allah Ta'ala telah menghilangkan segala kesakitan Daripada badan kita Dan juga selepas tadi Sebelum itu kita lapar Lapar, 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 lapar Kita makan Bila kita makan Selepas kita makan kita puji Allah Ta'ala Kerana Allah Ta'ala telah uh, Memberikan kita makan Memberikan kita minum uh, Alhamdulillah uh, at'amana wa saqana ja Wa ja'alana minal muslimin Puji Allah Ta'ala Kerana Allah memberikan Peluang kepada kita Untuk menikmati segala ke Kelazatan yang dihidangkan Di hadapan kita Tengok ya. Ha, tu Alhamdulillah Rabbil Alam. Itulah pokok pangkalnya. Itulah sebenarnya uh, kita kata kehidupan kita pada hari ini. Semakin banyak kita memuji Allah Ta'ala. Semakin banyak kita berterima kasih pada Allah Ta'ala. Maka Allah Ta'ala akan menambah-nambahkan nikmatnya kepada kepada kita. Tetapi andai kata kita <coughs> kita tak nak Ha, tak nak bersyukur tak nak memuji Allah taala jadi ha, wala in kafartum in azabi Allah taala kata ingatlah bahawasanya azab Allah taala itu adalah pedih <coughs> ha, orang yang tak nak bersyukur orang yang tak nak berterima kasih pada Allah taala maka Allah taala telah memberikan satu satu gambaran dan juga ancaman sesungguhnya azab Allah taala itu adalah jadi, <coughs> jadi sentiasalah kita memuji Allah Taala. Jangan lupa, jangan malas, jangan, jangan jangan Rasulullah tak ada semayang. Dan kenapa nak semayang lagi? Ah ha, semayang, semayang. Tanda kita memuji Allah, tanda kita berterima kasih kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ar-Rahmanir Rahim, Yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. <coughs> ha, tak ada dah. Ah ha, Tuhan Allah Taala ni ialah Tuhan yang maha maha pemurah. Ha, lagi maha mengasihani tak ada dah Tuhan yang lain. Okey. Maliki yaumiddin, Dia menguasai pemerintahan hari pembalasan dan hari akhirat. Allah Taala lah yang menjadi pengadilnya. Allah Taala lah yang menjadi boleh dengar ke semua hello boleh dengar ya dengar jadi Allah subhanahu taala akan memberi balasan kepada mereka yang uh, tidak ataupun mereka yang suka buat sakit kawan-kawannya semasa dunia jadi Allah akan balas di hari akhirat Allah taala itu Tuhan yang maha adil <coughs> uh, jadi keadilan Allah taala itu Allah akan membalasnya walaupun sekecil-kecil perkara sekalipun. Ha, kita mengadu ya Allah kawan aku ni dahulu semasa di dunia dia selalu memukul aku. Dia selalu membuat aib pada aku, mengaibkan aku. Ha, dia jumpa kawan-kawannya dia tak ada kerja lain, dia mengumpat aku. Jadi Allah Ta'ala akan membalas segala, segala kesalahan kita yang kita buat semasa di dunia. Itulah sebab yang Nabi SAW berkata bahawasanya di hari akhirat kelak ramai orang ada orang yang muflis. Jadi sahabat bertanya siapa yang muflis? Orang muflis ni pada asalnya dia bawa banyak pahala. Dia bawa sedekah lah dan lain-lain. Salat sunat lain. Tetapi disebabkan dahulu masa dunia dia selalu membuat aib. Dia selalu membuat kesalahan dengan kawan-kawannya. Dan dia tidak minta maaf. Ha, dia tidak minta maaf dengan kawannya semasa di dunia. Maka Allah Ta'ala ambil pahalanya berikan kepada orang yang dia sakiti. Ha, ambil, ambil pahala, ambil, ambil, ambil. Akhirnya tak ada dah pahala. Kosong pahala. Inilah orang yang muflis. Yang Nabi SAW telah bersabda. Jadi anak-anak semua tolong ingat ya. Tolong ingat Allah Ta'ala itu maha adil. Jangan sekali-kali kita ni melakukan kesalahan dengan kawan-kawan kita. Ha, kalau tidak, rugi kita di hari akhirat kelak. Orang lain masuk syurga dah. Kita kena tahan. Apatah lagi yang Nabi SAW bersabda. Apatah lagi kalau kita ni ada buat kesalahan dengan binatang ke dan lain-lain. Kita sengaja pukul binatang. Tak semena-mena. Tak ada sebab pun. Ha, binatang. Binatang tak ada apa pun. Dia jalan. Kita pukul dia. Jadi, macam ni pun Allah akan balasnya pada hari akhirat. Jadi, tolong faham. Ha, to tolong ambil maklum. Ha, kalau nak buat perkara, sesuatu perkara tu, fikir dulu. Ha, fikir dulu benda ni boleh buat ataupun tidak. Okey. <tuh> Hanya kepada engkau, Ya Allah, kami sembah dan hanya pada engkau kami memohon pertolongan Ia kena abudu wa Ia kena seta'in <coughs> ha, Jadi uh, Tak ada dah Tuhan yang lain yang kita sembah Hanya Allah Ta'ala saja. sahaja Ustaz, uh, Kenapa kita sembah Tuhan yang kita tak nampak ha, Tuhan kita tak nampak Betul Tuhan tu kita tak nampak Tetapi Tuhan nampak kita Sebab apa sebab Tuhan itu gaib. Kenapa perlu Tuhan gaib? Mungkin ada soalan-soalan begitu kan? Ha. Kenapa perlu Tuhan gaib? Tuhan gaib sebab Tuhan nak uji keimanan kita. Tuhan nak uji iman kita. Kita ni kalau kita bersorangan, kita ni ingat Allah ke tidak? Kalau Tuhan tu nampak ketul macam tu kan? Jadi, jadi tak nampaklah ianya ujian. Yang dinamakan ujian-ujian ni ialah bila benda tu tidak ada. Macam orang periksa kan? Orang periksa. Awak periksa. Ha tu. Okey hari ni pelajar dibenarkan untuk membuka buku. Buku teks. Ha, tengoklah jawapan daripada buku teks. Adakah itu nama ujian? Tak. Sebab sudah dapat lihat apakah jawapan. Tetapi Pelajar-pelajar ha, dilarang untuk membuka sebarang buku dan lain-lain. Jadi nampaklah ujiannya. Nak uji kita tu ingat ke tidak? Ha, sama juga dengan Tuhan. Kalau Tuhan tu boleh tengok seketul macam tu, tak nama ujian lah. Jadi kenapa lagi nak ada syurga dan neraka? Wujudnya syurga dan neraka itu ialah kerana nak tengok manusia ni siapa yang paling baik amalannya. Ha, hmm, am akfur. Siapa yang paling banyak bersyukur dan siapa yang kufur pada Allah. Sebab apa? Sebab ha, Tuhan tu tidak dapat dilihat dengan mata kasar. Jadi masing-masinglah punya punya pegangan. Yang duduk dalam rumah, dalam bilik berseorangan. Ha, terpulanglah. Apa yang nak buat, buat je lah. Tapi ingat Allah Ta'ala maha melihat. Uh, dalilnya ialah wujudnya syurga dan neraka Wujudnya hari akhirat uh, Dan lain-lain uh, Dan juga ada Al-Quran Quran ada kan? Al-Quran uh, itulah yang menunjukkan kepada uh, Allah Ta'ala itu maha ada uh, Maha ada Okey <tuh> itu ialah ia kena budu, ia kena sedain Nak minta tolong, minta tolong dengan Allah. <coughs> Jangan minta tolong manusia. Ha? Kalau dah kita minta tolong dengan Allah, terpulanglah kepada siapa Allah nak berikan. Allah nak beri kepada siapa kok dia? Pertama kali minta tolong dengan Allah dahulu. Lepas tu pandailah Allah Ta'ala ni tahulah apa yang terbaik untuk kita. Kadang-kadang kita minta tolong dengan manusia tapi pertolongan itu tak sama dengan apa yang kita nak. Betul tak? Jadi minta tolong dengan Allah Ta'ala Sebab Allah Ta'ala yang tahu apa yang terbaik untuk kita Apa yang terbaik untuk kita Apa yang molek untuk kita Tuhan lah yang tahu ha? Ha, Jadi sebab itulah <coughs> ya, uh, Kita di, disuruh supaya minta dengan Allah Ta'ala Jangan minta dengan benda lain ha, Jangan minta ha, Jangan takut pada benda takut, Benda tu takut Hantu takut Semua takut Takut-takut pada Allah Ta'ala ah ha, barulah kita tu sebenar-benarnya orang yang beriman tunjukilah kami jalan yang lurus Ia iyyaka ihdinas siratal mustaqim ya allah tunjukkanlah kami jalan yang lurus mana jalan yang betulnya tunjuklah ya allah ha, andai kata kami berada di jalan yang salah tunjukkanlah kami ya allah supaya kami dapat berada dalam jalan yang lurus Surat al-lazina an'amta alaihim khairul ma'bub alaihim waladhalin. Amin. Iaitu jalan orang yang engkau kurniakan nikmat pada mereka. Siapa dia? Iaitu an-nabiyin wa siddiqin wa syuhadat wa Jalan orang yang Allah beri nikmat ni ada empat. Pertama ialah jalan para nabi, jalan orang, -orang siddiq orang-orang yang berkata benar yang ketiga ialah orang yang syuhada orang mati syahid yang keempat ialah orang salih jadi inilah jalan orang yang Allah beri nikmat pada mereka nikmat macam mana nikmat iman Islam ah ha? mereka dapat menikmati dengan dengan sebaik-baiknya ah ha? bukan jalan orang yang engkau murkai dan bukan Pula orang yang sesat. Jangan ya Allah, jangan. Siapa dia orang yang kamu dendamkan? Ya Allah, orang-orang yang agama Yahudi. Memukai. Hmm, Allah marah pada orang Yahudi sebab sebab mereka suka memakan ha, ni mana-mana ha, nabi yang diutuskan pada mereka, mereka tak suka, mereka bunuh. Ah ha, sebab itulah Allah murka dengan orang Yahudi. Dan orang sesat ni ialah golongan Nas, golongan yang Kristian. Ha, sebab apa? Sebab mereka telah menjadikan Nabi Isa itu sebagai Tuhan. Kalaulah ada banyak Tuhan, jadi Tuhan yang mana yang kita nak sembah? Tuhan yang mana kita nak Kita minta tolong? Sebab itulah kena ada satu Tuhan satu Tuhan saja. Tak boleh ada dua ataupun tiga. Dan Tuhan tak boleh ada beranak dan diperanakkan. Dan menjalin wala yulad. Okey, anak-anak semua. Ustaz harapkan uh, setakat itu saja untuk bagi ini Ustaz dah berikan kerja dalam Google Classroom Ustaz minta semuanya buat dalam Google Classroom tersebut dan uh, snap markah dan turn in ya eh? turn in di dalam di dalam Google Classroom. Jadi ustaz haram apa yang ustaz ajar pada pagi ini dapatlah mengambil iktibar mudah-mudahan anak-anak semua bila baca surah al-Fatihah dalam sembahyang rasa sedikit akan maknanya dan kefahamannya insya-Allah taala. Jadi kita jumpa lagi pada masa yang pada hari Khamis ya hari Khamis sebab hari esok kita tak esok ustaz uh, bertugas lusa ustaz bertugas hari Khamis insya-Allah ustaz akan kita akan kembali lagi ya ingat ya, ingat ya, ya pada hari hari Khamis okey Terima kasih banyak banyak. Kita jumpa lagi pada hari kami. Tapi kerja rumah ustaz akan selalu berikan. Ah, ha? ustaz akan berikan juga pada anak-anak untuk anak-anak buatkan, siapkan. Okey, jumpa lagi. Insya Allah. Mudah-mudahan kalau ada soalan boleh teruskan tanya wasal kepada ustaz. Ha, mudah-mudahan dapatlah kita sedikit sebanyak akan manfaat daripada ha, pertemuan kita pada pagi ini. Wallahu taala alam. Aku qawli hadza wa astagfirullahal azim li wa liwalakum. Ustaz tinggalkan kamu dengan kerja rumah, mudah-mudahan kamu boleh siapkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.